So ke semua enam-enam premis tersebut, dua di Putrajaya dan empat di Kuala Lumpur. 72 beg-beg besar yang mengandungi wang, mengandungi barang-barang kemas, jam-jam tangan dan juga cermin mata yang berharga. Dan juga kami telah merampas sebanyak 284 kotak-kotak yang mengandungi beg-beg yang berjenama. Kami telah menjalankan pemeriksaan ke atas semua barang-barang kes ini daripada 21 hari bulan Mei hinggalah ke 25 hari bulan Jun 2018. That means we work through the Hari Raya holidays from the 21st of Mei until the 25th of Jun 2018. Barang-barang tersebut. Untuk makluman tuan-tuan dan puan, jumlah pegawai dan anggota saya yang terlibat untuk pengiraan barang-barang tersebut adalah lebih mencapai daripada 150 orang pegawai dan anggota kami saja. Bagi wang tunai for cash yang kita telah rampas, jumlah wang tunai daripada 35 beg dan juga rampasan daripada jalan langgar duta, jumlahnya ialah sebanyak 116.7 juta ringgit. Pecahan dia ialah kami telah merampas, pecahan dia ialah kita telah mendapat sebanyak 26 mata wang dan kami telah memakan selama 3 hari untuk mengira wang tersebut dengan dibantu oleh 22 pegawai daripada Bank Negara dan dengan memakai 6 mesin pengiraan wang tersebut. Bagi barang kemas, daripada 72 beg tersebut, 25 beg mengandungi barang-barang kemas, iaitu yang mengandungi barang-barang yang berharga seperti cincin, berlian, bangles, earring dan sebagainya. Jumlah semua item tersebut ialah sebanyak 12,000 item sama sekali. 12,000 item sama sekali. Pegang. Pengiraan telah mengambil masa selama 16 hari. 16 hari, as I mentioned just now, we work through the Hari Raya holidays. Pengiraan tersebut, jumlah yang beliau memberi ialah sebanyak 440 juta ringgit. Harga barang sahaja, only the cost of the material sahaja ialah 440 juta ringgit. Necklace ataupun rantai sebanyak 1,400. Cincin sebanyak 2,200 cincin. Bangle ataupun gelang sebanyak 2,100. Earring subang sebanyak 2,800 pasang. Brooch yang kita pasang di baju sebanyak 1,600. Tiara yang kita pakai, what do you call it, tiara? Tiara, sebanyak 14 tiara semuanya. So you just see that the numbers are very, very big. That is why it took us a long time to actually to authenticate these items and to come with the cost of these items. Eh? Bagi barang yang paling berharga, I'm sure you'll be asking me, yang kita telah merampas, ialah satu rantai emas. Kosnya ialah sebanyak 6.4 juta ringgit. Bagi item yang ketiga, bagi beg tangan, jumlah beg tangan yang kami telah rampas ialah sebanyak 567 buah beg tangan. 567 bags of various types. Jumlahnya ialah 51.3 juta ringgit. Dan kami telah mengambil masa selama 8 hari untuk mengira beg-beg tersebut. Jumlah jenama ialah lebih daripada 37 jenama semua sekali.
jenama-jenama yang ada ialah Hermes, Prada, Chanel, Judith Lieber, ada satu yang mahal, Bijan, Kwan Pen dan sebagainya. Untuk beg-beg tersebut adalah berharga, ada yang berharga 1.6 juta dan seterusnya. Bagi item yang jam tangan pula, dalam penggeledahannya, kesemua jam tangan yang kami telah rampas adalah sebanyak 423 butas jam tangan. 423 watches altogether dengan jumlahnya sebanyak 78 juta ringgit. Jenama ada lebih 100 jenis jenama. Jenama yang banyak ialah Rolex, Copat, Richard Mille dan sebagainya. Dan kami telah mengambil masa selama 3 hari untuk membuat pengiraan bagi jam tersebut. Bagi item yang keempat, iaitu cermin mata ataupun sunglasses, kami telah daripada 3 beg dia sebanyak 234 cermin mata telah dirampas dengan harga sebanyak RM374,000. Ada 34 jenama, Versace, Gucci, Dior dan Cartier. Ada banyak lagi ya, 34 brand altogether. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, dari jumlah ni, the total amount taking into account jewellery, the cost of it was mentioned as 342 million, akan tetapi harga pasaran ialah 50 hingga 100% lebih. Maka jumlah yang pengiraan kita ialah bagi jumlah keseluruhannya ialah mencecah 900 juta ringgit sehingga ke 1.1 bilion ringgit. Semua.